cepet kacau ya. Ronok aku lah sehari anjing. Gel kedip. Don't show. Valkyrie tak tukar nah. Lagi aku. Lo. Nice. Is it? Spot. Oh, no lobbies. Oh my god, dia bermana? Fire. Tengah camp anjing dia. Tengah camp anjing. Ada one more shot. That's no, dah. Ni. No. I sense something weird. No joke. Must be the rock. The most electrifying man in human history. Hell yeah. Apa lah aku campak ucap ke sini. Bodoh lah. Alright. Diorang tadi tak craft apa lah. Macam ye je pantat diorang. Do they have medkits or healings? I love me some healings. You know what I mean. Obrigado. Ni buat aku tengah masak. My god, aku tak ada. Hop, okay. Forget it. Crafty, no. Not good. Wait, what? I heard something. Your efforts were electrocuted. But I've evolved past that. Must be my mind. Drop something. Let's go. Should I open the shop here? Tak ada point kan. Purple helmet. Jadi aku sekarang nak sampai dia sudah duplicate armor eh. Oh wait, no. Yep. Ambillah. Cap package tu dah land eh? Belum. Well, it's not a cap package, my bad. Tu balloon, babe. Let's get into the circle. Baby girl! Ooh, something golden there. What do you say we move here? There's a cargo bot over there if you need to. Yeah, aku buka shop kat sini ah. Seems like a lot of purple shit here. Got a cargo bot. Open up shop and shut them down. Purple backpack. Level 4. Mama's got a brand new bag. Golden as I open my eyes. Ah, atas ada orang, mate. Loba, dekat atas. Loba. Dia pakai L1 tu. Dekat atas, dia dekat atas. Kena habis. He has to drop. Up, low. Down. Mana counter? Thank you. Boleh. Tu kawan dia, kau tak kena rap kawan dia. Mana Syah? Masuk balik. Dah was a few souls. Fuck. Where is that Ash? Oh, daripada sana. Kimak. Masuk lagi. I'm going. God. Member dia nak mampus dulu ni? Ni aku tak tahu. Tinggal fuse lah. Fuse dengan someone else. Juga tadi Loba dah settle. Oh, fuse eh. Ya, fuse. Tadi mata flare lah. Oh my god, masuk. Go the other side. Oh, kau nak caw eh? Sini. Go the other side. Kita ambush dia from the side. Main dengan ulti aku lah. Because fuse nanti dia punya L1 tak guna. Dia
Jom, dengar aku, dengar aku. Aku dengar dia. Okay. Kat luar ke? Yup. Nak duit intro, nak duit intro. Crack, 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 crack. Crack kat atas, dia terbawa. Dead. Woi, woi. Dead. Saya tengah fuse, ya. I hit. Two steps. Blue brother, red, red shield, man. Blue brother, red shield, man. Thanks. Eh, eh, teammate, teammate. Fuse, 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 fuse. Mana, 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 mana. I think this is another team, siya. Correct. No, man, I don't think he is. Push dia. Wah, come on lah. Gila tak menang. This man just wanna win. Recharging my shield. My synapses are firing again. Thank you. Jaga ya, boys. Recharging shield. Might be another team. Recharging shield. Need more. How the fuck did I lose that fight, man? Sword shield. Nah, aku buka laser tu shot kat sini. Sini sebab. Welcome to the shop. I've got just the thing for you. Make it semangkat eh. Eh, sama healing tu. Eh? Ada orang. Ada orang, ada orang. Ada orang. Eh, kau pakai. Wait. Aku baru pakai syringe habis. Syringe lah. Wait, you sure not? Ya. Alright then. Oh, aku tak ada syringe lah, Mat. Apa dah? Oh my god. Oh my god. Tu pasal tadi aku macam nak nampak pintu tutup ke? Mau circle dulu lah. Aku nak play with the circle. Oh ni actually aku pre-aim dia lah. Ni 78 aku dari arm dulu. Ya, apa aku nak tadi? Change. No, I need. Actually aku dah cukup. Oh, sering lah. Actually sering aku boleh tambah lagi. So dekat sini dah. Yeah, second level. But orang dia dah chow belum ah. Oh, we. You speak good French. Gracias. Confident, babe. A few more meters to the ring and still a minute to go. Tercari dah jalan one round ni dah. Potential lah kita dah setengah lag lagi ya. Tak apa. Masuk sekolah. I'm going over here. Wow, stop Ralasi. Terima kasih. Wow, 88. Sense in position. From the hill. Aku dengar footstep lu. Terak, aku dengar footstep. Oh my god, anaki footstep. That's a shield. That's a shield. Eh no, not ulti, a bell one. Kabo, ni kabo, anaki. Le le le, ni kabo. Ni kabo, kabo. Eh, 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 just side, just side, just side. Eh, oh, korang kan level 2, level 2 ya? Korang level 2. Grenade. Tak kena. Caustic ah. What? Ash, kat bawah korang level 2. Le, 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 Ash. Tak payah, tak payah datang lah. I don't think we should do this. Oh my god. Ooh. Ash. Yeah. Ash. Just dekat level 2 eh. Bomba. Kat tangga 2 ah. Mana lagi kau nak pre-aim? Aku tak pre-aim. Boleh shield babe. Indah, jaga jaga jangan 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 jangan. Aku punya building legit dah seal lah. Aku punya building dah seal gila ni. Lagi crack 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 lagi dong. Dekat aku ada orang tu. Ay, dia weak gila tu. Yuki leader babe. Come on, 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 please lah, please lah. Dia tengah fighting. Jangan, dia tengah fighting kan, kita should go sell. Anak, you get that golden helmet ke siapa yang something like faster copy L1. Kita kena fight.
Now or never, ladies. Now or never. Now or never. Mau party. Go. Mana? Mana? Circle eh? Where? Kat sini mau ada. Ada, ya. Go. I think so. Kat dalam. Oh my god, irritating. Satu crack. Yep. Jaya, aku tengah kejar dia. Eh, mana saya lagi? Oh my god, ada aku kat dalam. Right. Ada dua. No, satu tengah heal. Eh, aku turun. Eh, kau boleh dapat anaki ya, actually. Aku boleh cover kau. Baik, Ash. Yep. Mati ni, shield kau dekat ni, di mana shield kau? Ya, ada push tank aku. Yep, dekat atas sana. Oh my god, another team, are you mad? Korang heal. Oh my god, dia tengah kejar aku lah, Syah. Eh, cok, mana lagi? Ada orang tengah kejar. Dekat atas. Korang jaga. Water play kat ujung sana. Fuck, aku tak ada ultimate accelerant lah. Oh, stop kat lazim belakang tu. Indra sana. Backside Indra. Sakit tu. Oh my god, are you mad? Indra, tolong aku. Dan, tak ada orang tak kejap aku. Last squad. Aku tak ada ammo. Aku mati. Sini. Aku buka armor kat sini. Ya, aku tengok dia ni. Okay, fuck. Aku nak datang kau jap. Ami. I need light lah. Cover aku. Yep. That's my 2K game by the way. Fantastic. Oh my god, really? Bye lah. Gone. Okay, what wasted sih aku 1.8 HP by lah. Kau dah dapat Ash? Kau dah dapat? Confirm. Aku 2.1. Kau dah dapat ulti? 2.1. Tak kena eh. Just need to win. Okay. Need to win, man. Okay, jap. Dan ni try kasih aku lah. Okay, go lah. Mana tu? Kak, kita lepak dekat Andy ni punya L1 eh. Dan ni Watson ni L1. Eh, kena main masuk sikit lah. Yep. Aku pergi sana. Either way, aku tak boleh lah. So, aku baru 1.3 tu. Dekat belakang ni ya. Aku makin jauh lah saya daripada yang sekolah. Should I go? Ping sikit dong kat ni. Aku nak try nampak, aku rasa aku boleh dapat saya honestly. Dong kat ni, ping sikit. L1 dia kena aku. Honest lah. If I being honest lah, kalau aku go all out, aku rasa boleh. Kasih aku. Aku don't think can lah. Jangan, ni kasih aku. Yang last kill. Bunuh. Mana? Sini. Dekat sana, kat belakang ni. Usi bat dia. Kasih aku. Oh my god. Kasih aku. Satu lagi. Oh, boleh Ash. Survive. Kasih aku. Oh no, money game. Dia tengah kena aku. Cepat. Dia tengah heal, dia tengah. Kasih dia heal dulu. Dia tengah heal, Dekat sini, dekat belakang. Leh. Come on, Indra. Come on, Indra. 2K lah. Yes, oh my god, tak dapat. Oh, man. Tak dapat. Sampai aku kill leader. Padahal oh, sebesar kita yang main-main saya dengan last team. Oh my god, no fucking way! So close! Not really lah, but... Ah. Fuck, man.
19? Oh, Pokemon! Thank you so much! Hey, 19 kills, eh? Hey, what the hell? Oh my god! Hey, what the hell? Wah, ni kau save it ni.